وحده صدق وعده ونصر عبده وعز جنده وهزم الاحزاب وحده لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد الحمد لله الحمد لله القائل فلما بلغ معه السعي قال يا بني اني ارى في المنام اني اذبح فانظر ماذا ترى قال يا ابت افعل ما تؤمر ستجدني ان شاء الله من الصابرين اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى اله واصحابه اجمعين اما بعد فيا ايها المسلمون اتقوا الله اتقوا الله اوصيكم واياي بتقوى الله فقد فاز المتقون وقال الله تعالى في كتابه العزيز اعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله فحق تقاته ولا تموتن الا wa antum muslimun muslimin muslimat jadi rahmat Allah sekalian terlebih dahulu saya berpesan kepada diri saya sendiri dan sekarang saya berpesan serta mengajak muslimin muslimat sekalian marilah sama-sama kita tingkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan kita melaksanakan segala titah perintahnya dan sama-samalah juga kita menjauhi segala larangan dan juga tegahannya. Semoga kita semua diberi kebahagiaan dan kejayaan di dunia dan di hari akhirat kelak. Para jemaah muslimin muslimat sekalian diingatkan supaya jangan bermain-main, jangan berleka-leka dengan telefon bimbit anda. Tolonglah silentkan telefon anda. Tolonglah matikan telefon anda. Tumpuklah sepenuhnya kepada khutbah yang akan disampaikan nanti. Pada hari yang mulia lagi barakah ini, Khatib akan membicarakan khutbah Idul Adha yang bertajuk berkorban ataupun terkorban. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahilham. Muslimin Muslimat yang dimuliakan. Hari ini kita berhimpun bersama dalam suasana penuh kesyukuran dan penuh keinsafan meraihkan Hari Raya Adul Adha Hari kebesaran yang mengangkat makna kaum pengorbanan Ketaatan dan kerasan yang agung Ia bukan sekadar suatu perayaan tahunan Tetapi suatu medan untuk memperingati dan menghayati kisah pengorbanan luar biasa Nabi Ibrahim AS dan anaknya Nabi Ismail AS dalam Al-Quran Allah Subhanahu Wa Taala merakamkan kisah Nabi Ibrahim Alaihissalam yang diperintahkan oleh mimpinya untuk menyembelih anak anaknya sendiri, yaitu Nabi Ismail Alaihissalam. Seorang ayah telah bertelama menanti kelahiran zuriat akhirnya diuji dengan perintah yang amat berat sekali. Namun sidang jemaah sekalian perlu sedar bahawa pengorbanan ini tidak mungkin dapat dilaksanakan melainkan wujudnya kepatuhan dan keatan ketaatan mutlak kepada Allah Subhanahu wa taala bukan hanya dari baginda seorang tetapi juga dari anak-anaknya Nabi Ismail alaihissalam bayangkanlah jika Nabi Ismail alaihissalam membantah maka tidak wujudlah ketaatan secara menyeluruh dalam keluarga Banginda Maka jelaslah di sini Pengorbanan itu bukan hanya terletak di bau individu Tetapi lahir daripada suasana yang menyokong Untuk membenarkan dan memperkukuhkan ketaatan kepada Allah Subhanahu SWT kita juga dapat perhatikan bagaimana Nabi Muhammad SAW mampu membina keyakinan dalam dirinya beri wahyu yang datang berulang kali daripada Allah subhanahu wa ta'ala keimanan baginda tidak goyah walaupun diuji dengan sesuatu yang paling berat dan paling disayangi oleh baginda baginda juga tidak terus bertindak melulu tanpa sebarang pertimbangan sebaliknya baginda memilih untuk memberitahu anaknya sebagaimana dirakamkan dalam tur'as ah safar ayat 102 yang bermaksud Wahai anak kesayanganku Sesungguhnya aku bermimpi bahwa aku akan menyembelihmu Maka fikirkanlah bagaimana pendapatmu Lantas dijawab dengan penuh taat dan reda oleh Nabi Ismail AS Wahai ayahku Jalankanlah apa-apa yang diperintah kepada kamu InsyaAllah Ayah akan mendapati aku termasuk dalam gulungan orang-orang yang sabar. Dia berikanlah kemuncak ketaatan dan pengorbanan yang ditunjukkan oleh Nabi Ibrahim AS dan Nabi Ismail AS. Sehingga menjadi asas pensyariatan ibadah korban. Dan inilah juga natijah di beberapa sekitaran yang mendukung ketaatan berlandaskan kefahaman agama yang sahih dan yakin teguh terhadap apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Muslimin muslimat yang dimuliakan. Kita seharusnya sedar dan insaf bahawa di sebalik maqasid ibadah korban itu bukan sekadar menyembelih haiwan semata-mata. Hakikatnya ibadah ini menuntut suatu bentuk pengorbanan yang lebih besar yaitu keikhlasan dan kesanggupan untuk mengorbankan segala apa yang menghalang kita daripada mentaati Allah Subhanahu wa taala. Tanyalah pada diri kita sendiri, apakah sebenarnya yang menghalang kita daripada memberi ketaatan mutlak kepada Allah Subhanahu wa taala? Mungkin antara penghalang utamanya ialah apabila kita tunduk kepada hawa nafsu terlalu gairah dengan keinginan dunia sehingga lalai dia memperingati akhirat serta mudah terpengaruh dengan persekitaran yang merosakkan dan jahil tentang urusan agama semua ini perlahan-lahan menjadikan hati kita keras amal soleh terasa amat berat untuk dilaksanakan manakala maksiat dirasakan ringan dan seolah-olah biasa dilakukan di zaman ini mentaati perintah Allah Subhanahu wa taala mungkin menjadikan kita kelihatan asing di mata orang. Hadis yang diriwayatkan dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda yang berbunyi pada al-Islam ghoriba wa sayaudu kama pada ghoriba fatuba lil ghuraba. Maksudnya Islam bermula dalam keadaan asing dan ia akan kembali asing Sebenarnya ia bermula Maka beruntunglah orang-orang asing Al-Ghorabah Rawahul Muslim Justru kita mesti berbangga Kita dipandang asing Kerana memilih untuk patuh Tak saat ramai Serta sedang lekar Kita dipandang asing kerana ingin menjaga agama Saat ramai Yang menjualnya Tetapi yakinlah keberkatan itu senantiasa bersama orang-orang yang istiqamah sahaja walaupun dipandang asing oleh dunia bersempena Idul Adha ini marilah kita suburkan semula semangat pengorbanan yang kini dipandang asing korban kala segala bentuk hawa nafsu dan keinginan dunia yang melalaikan kita dari perjalanan Allah Subhanahu wa taala korban kalah rasa keakuan keselesaan dan kepentingan diri demi membentuk keluarga yang taat dan masyarakat yang sentiasa menyunjung syariat dalam membinakan negara yang sejahtera jangan sampai kita menjadi umat yang lalai hanyut dengan kemewahan dunia sehingga akhirnya keimanan dan ketaatan kita sendiri yang terkorban Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar wallillahi alhamd muslimin muslimat yang berbahagia. Pada hari ini kita dapat lihat kesatuan umat Islam di luar sana di tanah suci. Jutaan umat dari sebagai bangsa dan latar belakang berhimpun di Arafah dan di Mina dengan memakai pakaian yang sama, mengerjakan ibadah yang sama, menghadap kiblat yang sama dengan satu tujuan yang sama, yaitu semata-mata ingin mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah Subhanahu wa taala yang mampu menyatukan hati para para hamba-hambanya yang datang dari berbagai pelosok dunia tanpa hubungan darah tetapi disatukan di atas ikatan akidah dan iman. Inilah keunikan Islam yang tidak mampu ditandingi oleh mana-mana agama dan ideologi dunia ini. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Anbiya ayat 92 yang berbunyi A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Inna hadhi ummatukum ummatan wahidah wa ana rabbukum fa'budun. Maksudnya sesungguhnya agama tauhid ini ialah agama kamu semua. Agama yang satu dan akulah Tuhan kamu, maka sembahlah aku. Allah subhanahu wa ta'ala juga menjadikan kita umat yang terpilih lagi terbaik Yang menjadi saksi ke atas umat manusia seluruhnya Firman Allah subhanahu wa ta'ala dalam surah Al-Baqarah Ayat 143 yang bermaksud Dan demikian pula sebagaimana kami telah memimpin kamu ke jalan yang lurus Kami jadikan kamu wahai umat Muhammad Umat yang adil dan terpilih agar kamu menjadi saksi atas perbuatan manusia tentang yang benar dan yang salah dan supaya Rasul-rasul Muhammad akan menjadi saksi atas perbuatan kamu semua demikianlah sebagai umat terpilih lagi terbaik yang mencontoh teladan Allah SWT telah mendidik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat radhiyallahu anhum melakukan pengorbanan dengan menyerahkan seluruh jiwa raga, masa, pemikiran dan harta dan menegakkan agama Allah Subhanahu wa taala. Pengorbanan mereka bukan bersifat sementara bahkan berterusan hingga ke hari ini kita dapat merasai kemanisan nikmat iman dan Islam. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah At-Taubah ayat 111 yang bermaksud sesungguhnya Allah telah membeli diri dan harta daripada orang-orang beriman dengan memberikan syurga kepada mereka disebabkan mereka berjuang di jalan Allah lalu antara mereka yang membunuh ataupun terbunuh balasan syurga itu adalah sebagai janji yang benar daripada Allah dalam Taurat, Injil dan Al-Quran. Dan siapakah yang lebih menepati janji selain daripada Allah, maka bergembiralah dengan jual beli yang telah kamu lakukan itu. Dan ketahuilah bahawa jual beli yang seperti itu merupakan kemenangan yang besar. Ganjaran surga inilah yang mendorong para sahabat berlumba-lumba melakukan pengorbanan mereka memahami bahawa setiap sesuatu yang dikorbankan di dunia ini adalah pelaburan besar menuju ke hari akhirat kelak. -akhir -akhir. Lihatlah bagaimana Sayyidina Abu Bakar siddiq radhiyallahu anhu menyerahkan seluruh hartanya untuk perjuangan Islam sehingga akan Rasulullah SAW bertanya kepada beliau seperti mana dalam hadis yang diriwayatkan daripada Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu. Bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda yang bermaksud wahai Abu Bakar apa yang engkau tinggalkan untuk keluarga kamu beliau menjawab aku tinggal aku tinggalkan untuk mereka Allah dan rasulnya rawahul atibrani Begitu juga dengan Sayyidina Umar al-Khattab radhiyallahu anhu yang membahagikan hartanya pada dua bahagian separuh untuk keluarganya dan separuh lagi diserahkan demi perjuangan dakwah Islam. Semangat pengorbanan seperti inilah yang perlu senantiasa dipupuk dan disuburkan dari satu generasi ke generasi seterusnya. Kita mungkin tidak diminta untuk menyerahkan seluruh harta tetapi kita tuntut untuk menyumbangkan sebaik mungkin dalam bentuk masa, tenaga, pemikiran dan keuangan demi memertabatkan Islam. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar walillahil ham. Muslimin muslimat yang dimuliakan Allah sekalian. Mengakhiri khutbah pada pagi ini, marilah kita mengambil beberapa pengajaran untuk dijadikan panduan dalam kehidupan kita seharian, yaitu pertama, umat Islam hendaklah memahami bahwa pengorbanan yang hakiki ialah ketaatan mutlak kepada perintah Allah Subhanahu wa taala tanpa syarat walaupun ia menuntut sesuatu yang menguji jiwa dan perasaan sebagaimana yang berlaku pada kepada Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail alaihi salam. Kedua, umat Islam hendaklah mengorbankan segala unsur yang menjauhkan diri dari Allah Subhanahu wa taala sebelum ia menjadi sebab kecelakaan kita di dunia dan di hari akhirat kelak. -akhir. Ketiga, Umat Islam hendaklah bersyukur dengan mengangkat syiar Islam melalui pelaksanaan ibadah haji ataupun korban bagi mereka yang berkemampuan sebagai tanda ketaatan dan pengabdian diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala serta menjahilkan semangat kebersamaan dan keprihatinan terhadap golongan yang memerlukan. A'udzubillahi Lainnya Allah luhumah walad mawab, walaupun yana luth wala dawamin kum. Kekalikah sakra ala kum, untuk kabir Allah alamah dakum, wabshir almuttinin. Daging-daging unta dan darahnya itu sekali-kali tidak mencapai keridhaan Allah, tetapi ketakwaan daripada kamu lah yang dapat mencapainya. Demikianlah Allah telah menundukkan untuk kamu sehingga kamu mengagungkan Allah terhadap hidayahnya kepada kamu dan berilah kabar gembira dengan balasan yang sebaik-baiknya kepada orang-orang yang berbuat baik. Surah al had ayat 37. Barakallah, barakallahuliyahalakum fil Qur'anul Azim, wafani wa iyyakum bima fihi al-ayat wa zikrul Hakim. وتقبل مني ومنكم تلاوته انه هو السميع العليم اقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم الله اكبر الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد. اللهم انا نسألك بحرمة هذا اليوم المبارك ان تكشف عنا قربتنا وان تغفر لنا ذنوبنا. وان ترزقنا من حيث لا نحتسب والحمد لله رب العالمين <سؤال> الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر, الله أكبر،, الله أكبر،, الله أكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد الحمد لله على احسانه والشكر له على توفيقه اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا أيها المسلمون اتقوا الله اتقوا الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون وقال الله تعالى في كتاب العزيز أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله فحق تقاته Wala Ta Muthannaillah wa, wa Anto Muslimun Muslimin Muslimat yang dimuliakan Hari ini dalam usaha kita membina keluarga yang harmoni, masyarakat yang bersatu padu dan negara yang makmur semangat pengorbanan seperti yang ditunjukkan oleh keluarga Nabi Ibrahim AS perlu terus disemai dan dibudayakan Selamat kala semangat pengorbanan ini dalam setiap tanggungjawab harian kita dengan menjadi hamba yang lebih taat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, lebih jujur dan ikhlas dalam menunaikan amanah serta lebih peka dan prihatin terhadap keperluan dan kesejahteraan masyarakat di sekeliling kita. Jadi kalau Idul Adha ini sebagai titik tolak perubahan ke arah meningkatkan ketakwaan, memperkukuhkan hubungan sesama manusia, dan mengikulkan peranan masing-masing dengan penuh kesedaran sama ada sebagai hamba Allah Subhanahu taala ahli keluarga jiran tetangga maupun ahli masyarakat tidak lupa juga untuk bersama-sama mendoakan saudara-saudara kita yang sedang mengerjakan ibadah haji di tanah suci agar dikurniakan haji yang mabrur semoga Allah SWT menerima segala pengorbanan yang kita lakukan dan mengurniakan kepada kita semua keberkatan keampunan serta kekuatan untuk terus istiqamah berada di jalannya Inna Allah wa malaikatuhu yusalluna ala nabi Ya ayuhal lazina amanu Sallu alaihi wa sallimu taslimah اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات انك سميع قريب مجيب الدعوات ويا خاد الحاجات اللهم اصلح امه المسلمين ولا أمورهم وجميع المسلمين اللهم انا نسالك ونتوسل إليك بنبيك الأمين ونسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العظمى أن تحفظ بعين عنايتك الربانية وبحفظ بقايتك الصمدانية دلالة ملكنا المعظم سلطان سلانور سلطان شرف الدين الشاه الحاجة ابني المرحوم سلطان صلاح الدين أبو العزيز الحاجة اللهم أرم العون والهداية التوفيق والصحة وسلامة من ليولي عن إسلامور. تنكو أمير ابن السلطان شرف الحاجة في أمن وصلاح وعافية بمنك وكرمك يا ذا الجلال والإكرام اللهم أعطي العمر حما مصلحين للموظفين والرعية والبلاد وبلغ مقاصدهما للطريق الهدى والرشاد Ya Allah, rahmatilah dan peliharalah para, para, jemaah haji yang menjadi tetamu Allah di Yufur pada tahun ini. Hindarilah mereka daripada segala kesulitan dan kepayahan sepanjang keberadaan mereka di Makkah dan juga Madinah. Allahumma anul hajjahum hajjan mabrurah, wa sa'yuhum sa'yan maskura wa zambahum zamban ma'fura wa tijaratahum tijaratan lantabur. Ya Allah, jadi kalah ibadat haji mereka Ibadat haji yang mabrur Sa'i mereka Sa'i yang diterima Dosa mereka Dosa yang diampun Perbelanjaan mereka Perbelanjaan yang tidak merugikan Wukuf mereka Wukuf yang penuh keinsafan Dan kembalikan mereka ke terakhir air Dalam keadaan sihat walafiat Serta penuhi keberkatan Ya Allah Jadikan kami antara hamba-hambamu yang menjaga amanah Pelihara negeri dan negara kami Daripada kehancuran Disebabkan perbuatan rasuah Penyelewengan dan salah guna kuasa Kurniakanlah kepada kami Pemimpin yang amanah Jujur dan tegas Dalam menegakkan kebenaran Dan melaksanakan keadilan Berlanaskan syariah Jadi ya Allah Masjid dan surau dengan selangor Rumah-rumahmu yang aman Mempersatukan dan menjadi nadi kekuatan umat Ya Allah, lindungilah umat Islam dan masjid Al-Aqsa di Palestin. Pelihara kelah mereka dari kezaliman dan kejahatan. Serta kurniakanlah mereka ketabahan, kekuatan dan juga kemenangan. Ya Allah, kukuhkanlah akidah umat Islam negeri ini. Berdasarkan ajaran al-sunnah wal-jamaah yang berada di atas jalan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat radhiyallahu anhum serta jauhilah kami daripada segala fitnah yang boleh menggugat kesatuan dan perpaduan umat Islam Rabbana haplana min azwajina Wazurriyatina qurta'yun Waj'alna lilmuttaqina imama Rabbana aqina fidunya hasana Wafil akirati hasana Waqina azaban nar Ibadallah Inna allaha ya'amur bilhadul isyan Wa ita'idhu qurba wa inhaa عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يذكركم واسالوه من فضله يعطكم ولذكر الله اكبر والله يعلم ما تصنعون تقابل الله منكم